Assalamualaikum semua. Jom kita goreng ayam hari ni. Sebelum tu kita panaskan minyak dulu. Sementara tunggu minyak tu panas, Aina nak guna tepung goreng daripada Waqiah. So tepung ni memang rangup dan kita akan guna flavor original untuk menu hari ni. Ayam ni pula Aina guna daripada Waqiah. Memang dah siap dipotong, memang gebu, memang sedap. So lepas kita dah tabur tepung goreng tu, kita bubur sikit air untuk cairkan dia dan supaya dia sebatilah dengan ayam tu semua. Lepas dah masukkan air, kita kacau dia, kita uli-uli dia biar dia sebati dengan ayam, sebab nanti barulah sedap. Kalau macam Aina, Aina memang suka tepung dia tak terlampau pekat, tak terlampau cair, barulah sedap dan barulah ada rangup tu. Bila minyak dah panas, ready to cook. Ha, korang kena cuba tau, tengoklah kejadian dia ni. Memang betul-betul rangup. Selamat mencuba! Jangan lupa follow, like dan komen Anisa Halalmat untuk lebih banyak info dan konten yang menarik.